Bawa dia kat sini cepat. Loh mati. Abang yang nak bawa Anas. Cepat abang sikitkan health dia. Orang. Dah cepat lah, dia dah nak mati. Dia nak datang. Tu guna je sebenarnya. Tu. Fire kolam. Fire kolam. Ah. Okay, one more hit. Ya. Yeah, yeah. Yeah. Dah. Serius tu. Sekejap. Kena guna tak stack. Dah buat je kuas macam biasa. Okay. Aku tak nak tolong dah. Pasal bye bye. It's a silver. You think I care? Yes. Rich diamond. How? Oh, yeah, I want to play.